Saya tak dengar sebab dia dia punya mikrofon dia ni. Macam saya pun tak dengar so. Dia kena keluar masuk balik. Oh ni, try keluar masuk balik ni. Saya WhatsApp dia, dia cakap. Dia cakap ada suara. Oh, okey. Dia dengar kita, kita tak dengar dah yang tu. Okey, okey. Dia dah nak bercakap tu. Ni ada, sekejap saya nak ajak seorang lagi untuk sekolah lain ke? Ajak orang tak? Ajak je lah. Alang-alang kalau ada soalan, tanya sekali. Sekejap saya tak nak tekan emit. Kali siapa siapa masuk? Sekejap. Saya rasa sama ada Sabrina ataupun Wani kot saya. Sekejap. Okay. Wani. Wani. Alamak. Sekejap. Nah. Terima kasih. Thank you. Dia apa tengah meeting tak? Tengah saya. Okay, kena meeting. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baru dapat. Bagi kat sudah pun ni. Dah okay dah. Cakap. Okay. Okay. Jangan, sir. Ni, sir. Dengar, dengar. Saya try share screen Oh, host disable attendee sharing screen. Disable share. Enable kan kat mana? Advanced sharing. Who can share all participant? Kita tak boleh answer. Compare in the entire screen. Okay. Ni sir, saya nak tunjuk ni dia ni progress saya. Okey. Tak tahu lah nak kata present ke tak, tapi macam nak progress lah. Boleh sir. Okey, okey. Try. Sebab kan banyak agak ah yang tu. Tapi sir, nanti ada mungkin lagi dua orang ke masuk. Itu group lain lah. Ada dua orang daripada group lain. Oh, kalau masuk berita sebab saya sir. Kena... Sir. Ada seorang tu ada lagi dua orang. Oh ni saya nampak kan? Okay nampak Okay sir, sekarang ni saya pun tak tahu saya banyak agak lah kutin yang saya try. Ada Fedora, CentOS, dibantu. Yang tu kira, hidup? Ha? Try hidup eh? Hidup, Docker, try hidup. APS. Tunggu sekejap. Yang hidup, sekejap saya hidupkan je sir. Contoh saya hidupkan 6 ke? Ya, sudah container. Bantu. Kita. 4. Tapi tu rasa sejak saya buat Docker ni kan saya kan. Saya punya Ubuntu ni dia banyak kali keluar error rasa. Sampaikan macam bila saya buka Ubuntu ni dia tak boleh buka. Lepas tu dia cakap ada sistem error, file corrupt. Lepas tu terpaksa lah saya pergi dekat masa restart UM, kan kita boleh tukar recovery, pergi kat recovery kan. Pergi kat recovery, lepas tu fix dia punya apa? Apa yang masuk? SDA punya apa? Ha? Ada apa? Ada orang tambah ya? Ada user masuk. Tak tahu nama apa. Ada user tu siapa? User. Tu tahu saya tahu sama ada Syafa tu Bina ataupun Sabrina so saya tak pasti tu tu. Okey ni ya saya keluarkan semua jelah saya punya ni. Ada container.
Macam yang dua. Apa you dengan ni? Dia dengar ke tak? Saya tak tahu. Rasanya dia tak on ni kot saya. Dia tak join ni. Sekejap. Saya tanya siapa yang masuk. Saya rasa jangan saya. Dia dalam container, lepas tu Santos kan? Ah, ya. Dia kata dia cuci. Dah benda lah. Ni yes, sir. Kan kalau saya run tu semeran kan? Okay. First, dia cerita dia macam ni sir. Yang, yang saya faham daripada punya sir tu maksudnya nanti klien tu boleh connect ke server. Lepas tu server tu boleh connect ke database. So each time user tu connect ke database, dia akan, point tu akan bertambah. Maksudnya kan ada tiga table. Dalam table tu, ada satu table. Satu table tu akan ada tiga kolom. Ada tiga tribute lah. Satu user, satu lagi point, satu lagi dia punya timestamp. Cuba buka database kan? Database kan lah. Sekejap. Masalah tu lah ni. Tu banyak hal saya sebab ni. Kalau ada tapi pun baru di. Allah ya. Sama dengan siapa tu? Ya. Ya, saya. Sama port ke apa? Sama apa? IP semua pakai sama? IP lain-lain kan? Kalau ni, you tengah run ni? State exit, maksudnya dia tak run kan? Sekejap. Sekejap, sekejap. Alana. Tinggal. Alamak. Okay, sekejap. T7 C94 dapat ni? Dapat ni? Exit, ni keluar. Exit ke? Apa yang pakai ni? Takde. Tengok ada punya EM file. Yang mana satu sir? Yang database sir? Database. Ya, saya tak pakai decompose sir. Yang untuk, okay, dia macam ni sir. Tu pasal apa? Dia ada dua sir. Tu pakai apa? Yang ini saya try. Saya ada dua cara sir. First, saya try pakai ni. Maksudnya, saya buat secara manual. Run saja.
Sebab container, container, lepas tu container. Maksudnya tiga container buat sendiri lah. Lepas tu saya try connect pakai File dah, local pakai file. Local file dah. Local file, itu pun tak ada se. Yang tu yang first, yang first punya saya buat. Sekejap. Macam mana saya cakap ni? Macam kamu pull, pull benda tu kan? Hmm. Saya kan? Pull kan macam, sekejap. Kan ni kan, yang sudah dokumen image kan. First saya pull ni. Saya pull Ubuntu. Okay. Lepas tu saya pull CentOS. Lepas tu saya pull Fedora. Lepas tu saya pull ni database. Database lah. MySQL ni, MySQL server ni. Okay, so kamu pull. Lepas tu saya pull. Lepas tu saya run satu-satu. Okay, okay, saya faham. So kamu kena stop dulu semua yang lain lah. Sebab kita tak tahu yang mana, yang mana yang yang mati. Video Docker. Nak kena apa? Stop all. Sudah. All ni. Oh. All apa rasa kalau nak buat. Sudah okay stop. Nak stop macam ni. Stop mana ni. Sudah okay stop. Okay, lepas tu dollar. Dollar buka kurungan. Kurungan ni. Kurungan. Buka yang biasa je. Jacket biasa. Ini. Aha, okey. Dalam kurungan tu Docker PS minus A minus Q. Ya. Ya, got permission dari denial ke. Because oh, dalam Docker tu pun sebuah sudo ke? Sudo Docker. Oh. Mana itu orang sebab dia. Di sisi. Dah. Belum sah. Lambat kan tu? Lambat kan? Lebih sikit. Daripada container, kamu dah ada image tak? Ada image kan? Daripada container, ada image ada. Saya kan dah pull, lepas tu tarikkan masuk dalam tu kan? Okay. Sekejap. Container to image? Container ke image? Itulah sir, yang saya tak faham konsep dia macam, itu macam Docker Compose ni style kan sir? Maksudnya Docker tu kita jadikan dia ke image. Lepas tu image tu nanti dia akan akan display. Mana? Ni install define post di install. Nampak kan so. Ini tak ada rasa kosong ni. Ah, tak ada habis. Tapi ni dia tak habis ke? Ke boleh boleh kotosi je saya. Sekejap, saya cuba run. Mana tahu dia boleh ni. Letak dia, tak tahu. Biar.
Right. Okay juga. Main address already in use. Fail to start container. Endpoint container error. Yang atas tu, yang atas tu. Kontrol C ya? Haa, kontrol C. Kontrol C ya. Sudah local PS minus A ya tak? Cuma guna yang execute tu. Sekejap. Oh, execute itu. Sekejap. Sudah docker ps minus a. Mati kan? Minus a. Yang ni tak ada ni ni. Saya rasa sebab ni lah saya. Yang database, data DB ni. Yang DB ni sebab saya buat ni saya. Saya try yang kan docker compose okay, yang ni kan. Jadikan image dulu lah. Nanti kita delete. Lagi tenang. Jadikan image. So, so yang terang. Tapi kalau kita clear container, benda tu adalah image. Faham? Okay. Saya cuba faham tu. Okay. Okay, so tu docker. Commit. P-O-M-O-R-I. P-C-O. Commit. Oh. C-O-M-M-I-T. M-I-T nama container. Nama container, container baru lah? Container yang yang kita nak delete lah. Mana tadi? MSQL lah. MSQL. Yang tak lepas hadir tu. MySQL. Buat dua-dua. Nanti kita tak kacau. Ada yeah. Dua kan? Jadi ni. Ada dua. Yang ni kan ni. Ni saya bawa buat ni. Ni nak lilit boleh kot siap. Saya lilit ni. Satu lilit. Lilit limo. Dua ke RM. Betul semua letak ni Betul semua dah pening Jalan lah. Tak ada. Sekejap. Saya sepatutnya jalan tau. Okay, saya jalan buat hal lah. Dia sejak rasa. Sejak dari ni lah. Malam tadi. Semalam. Dia jadi pelik tau saya. Belum jadi. Tak ada hal. Lepas tu tiba-tiba dia macam bila saya try buat baru kan sen. Bila nak run Ubuntu, kan Ubuntu kan nak update kan. Sudo update kan. Sudo apt-get update. Pun tak lepas. Banyak kula error. Walaupun saya buat baru punya ni. Bila saya buat container baru pun Ubuntu dia tak boleh nak. Dia tak patut tak. Macam macam kan bila saya buat baru nak macam mana cakap nak update tu untuk nak download ni. Nak download docker. Dia tak lepas. Terus pada gini saya. Surah. Apa orang beli ya? Berapa beli yang beli tu? Tiga sah. Ni ah, air tu dia ada kat sini semua macam dia keluar apa? Error apa ni? Ah ni. Estefa. Dia tu. Thank you.
Come on. Nak start locker, nak start locker. Restart. Kalau restart docker, dia ni tak usah. Restart docker. Tell me. Can you start? Restart. Oh, yeah, sorry. Sebab saya takut saya ada yang terbind dekat. Maksudnya once dia on, dia on. Lain itu ramai ni. Berapa orang yang masuk? Oh, tu dia. Ni sah, saya ada user ni sah. Nama dia si apa? Sabrina. Ya, Jena. User ni Sabrina. Ah, user tu Sabrina. Lambat dia nak aku. Ya, dekat kamu dia dah tukar nama ke? Dia dah tukar nama ke? Ah, tu ada kertas ya. Boleh chat ke bawah ni? Oh, tak jumpa kat mana tukar nama. Tak apa, saya tukarkan. Spek pakai lah. Tak pakai spek pun. Tak nampak. Dah lah kan belum ni? Dah lah belum? Ini tak keluar lagi ni saya. Hello. Dia ni saya dia macam ni ah tak cakap semalam punya Iwan tu. Kan sebab pakai Zoom. Buat... Tak jalan ah. Ha? Ha? Dia patutnya dia jalan saya. Entah. Boleh je saya. Jangan saya tunjuk saya yang saya cakap saya nak buat baru. Tapi bila buat baru pun dia tak ni saya. Dia tak lepas. Dia yang buka orang dulu boleh kan boleh kereta lah. Dulu boleh saya. Tapi sebab saya buat ni dalam hard disk lain. Yang ni saya letak dalam hard disk lain. Lain okey ya. Kira tak kacau ah. Dulu punya ni. Yang baru ni sebab nak laju ni saya try letakkan dalam SSD saja. Tapi tapi entah ada gitu juga. Kena payah. Kena saya buat dekat ramai masalah. Sebab dia terlampau laju, external slow. OS tu tak boleh, OS tu jam. Dia patut fikir laju kan. Timing lari, clock lari. OS punya clock lari. Oh, faham. Kalau OS yang betul dia, sepatutnya dia run dekat RAM nya. Dekat RAM. Dia copy semua dia run kat RAM. Oh. Tapi sekarang sebab RAM kita buat virtual memory. Kita bukan ambil daripada RAM, ambil daripada disk. Kita tipu komputer kata itu adalah RAM. Macam tu lah. Ada hasil. Oh, faham. Sini saja. Contoh, macam saya nak ini. Yang ni kosong. Ini kosong sebab okey ya. Ah, ini kosong ni lagi. Tapi tu rasa yang ini masalahnya. Buka lah. Allah. Buka lah ini lah. Ah, saya tak boleh tekan saya.
Aduh. Ada Tuhan. Dah saya ini off ni. Tujuh. Tujuh. Takat ni dah tujuh. Okay. Ya Allah. Macam ni rasa. Tak payah dia keluar ni. Dia keluar internet error lah. Bukan milator tu. Ya, install. 500 tu. Sini rasa. Sekejap mana lah. Contoh. Sudut. Yeah. Di ni ni yang hash ni mismatch tu banyak yang macam bila saya yang nak baru, apa yang baru dia dia update sendiri. Dia oh ini yang yang dia update sendiri. Dia mandatory ya, tak lewat bawah. Ini saya pakai yang ni sir. Oh mandatory. Saya pakai yang ni sir. Bukannya LTS. Oh. Long, bukan apa yang LTS ni long time service ni. Long time support. Long ke betul pakai yang tu sir. Long term support tu. Tu betul pakai yang tu sir. Sama ni. Lepas tu nanti bila saya macam nak bukan try apa. Install docker kan. Bukan semua version LTS. Bukan. Bukan. Ke betul LTS sir. Sekejap. LTS lagi better lah sir. Ini. Kalau LTS better kenapa dia buat juga yang tak LTS? Ni LTS. Ini yang ni LTS-nya. Tapi ini 20 paper. Tak sebut. Exam. Paper. Exam mana lagi ya? Exam. Final M. Tak ada. Ni last je. Habis yang ni. Tak ada. Tak ada ya. Kata bagi 24 jam ni kan? Ha? Kata bagi 24 jam ni kan? Esok boleh. Terang pakai LTS lah. Dah dulu pun MySQL. Terang pakai LTS lah.
Tukar saya tahu. Asal beli sini. Terminal. Oh, tolong boleh. Allah. Delete kan, saya try delete semua yang database ni. Yang dah remove satu atas tu kelihatan dah komit yang tadi. Ini Komit dia tadi kan? Hah? Komit tadi je dia? Komit tadi tak edit. Sekejap. Ni MySQL container. Tapi saya dah delete saja. Ke tak? So ni sekat-sekat dia punya saja. Screen ni. Sekat-sekat ke saya punya ni? Macam mana? Tak sekat dah lah. Cantik. Dia suka zoom ni. Nampak macam depan PC dia lah. Okey, commit dah tadi dah buat commit kan jalan. Ya, sudo docker images. Ya. Commit. Oh, commit ni tadi saya dah delete saja MySQL tu. Okey, okey. Ke saya create baru balik. Dah commit yang oh, dah. Yang saya tanya saya. Bisa. Yang dah ada. Ya, yang masih ada dua tadi kan. Dah tinggal satu je kan. Ni yang test DB ni. Tapi test DB ni kan delete. Yang ini yang saya buat dekat sini saja. Mana ah? Yang ni yang daripada ni daripada Hello World. Hello World. Yang ni yang blocking mapping. Kau bosak. Oh, okay. Ini kan? Yang ini cannot start service, OCI runtime create file, create container Linux, setting content process cost, process Linux 4.4.4.9, container unit, cost invalid environment. Kenapa compose up ni kak? While bringing up the project. Ni pakai YAML kan? LS? Ha. Yang ni LS. Baca tu. More docker compose YAML. MORE.
More. M-O-R-E. Local. More. Local tolak kompos. Ni. Ha. Ni. Yang ni, yang ni saya tengok ni je. Saya tengok daripada internet saya. Jom buat. Flash environment. Kau pakai flash ke? Mana image dia tak ada pun. Image Redis Alpha. Ah, yang ini. Oh, kau pakai image macam-macam ni. Eh. Yang ni untuk apa? Ni untuk. Rasa yang ini se. Ini nak yang buat orang buat account se. Ni saya tengok internet juga se. Yang ni. Jom buat maksudnya buka website tu. Nanti yang ada point tu. Each time dia cuba-cuba MySQL buat ini. MySQL boleh begini. Ha. Okey, tapi dah ada belum? Allah. Database kamu ada lagi ada cuba di MySQL lah. Tak, saya ingat saya nak delete je ah, sir. Delete nanti semua container. Ada apa? Ada MySQL lah. Ada backup. Pak SQL tak ada. Nah. Lepas tu nak kena buat database baru. Buat table baru rasa. Okey, kita buat yang buat ni. Buat sikit lah, tak sikit. Kita buat yang ni. Okey, create folder. Mkdir. Sekejap. Tak payah sudo. Mkdir. Okey. New database kan apa? Okey dah ya. New database, new DB. Okay, new DB dah. Okay, masuk dalam nanti masuk dalam yang tadi masuk dalam. Okay, tak apa. CP. CP. Dot. Slash. Yes, tadi ya. Docker compose. Ni. Folder jadi ni. Compose tab. Docker compose. Docker. Copy masuk dalam ni ah. Dot slash. Dot slash. Okey. Maksudnya copy dalam ni DB ni. Ha, itu. Ha? Okey. LS, okay. Nano, Docker Compose. Okay, ambil port, bagi port baru lah. Dia ni memang start dari sini. Ambil port baru lah. Port, okay. Huh? Dia 306. Mana pula 330 tu? 306 lah. 330. Nah, betul. Yang tu betul lah. 330. Yang tu kat luar betul. Ya, 1330. Ni yang sini buat. 330. Ni 1 apa? Ha, 330. Oh, 1330. Yang dalam 336. 330. 33,000. 1,300. Tak tak, 33,000. Haa. Okay. Ini 33,000. Okay. Volume kamu nak buat apa ni? Dot. Volume. Ini folder code lah ni. Mana? Maksudnya location mana sekarang. Okay. Masuk dalam code ni tu. Tak. Saya mana model? Alhamdulillah. Apa ni hilang sini? Dah cepat jadi lambat no. Kalau skor selalu dia nak atas dia laju kan. Okey, sat
33 betul. Dalam 3306 betul. Volume jap, eh. Volume okey, depan tu luar. Okey, dot saja. Yang ni luar. Okey, dot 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 dua, patut ni dalam aja. Dot dot slash lah, dot slash. Dot slash SQL. Dot saja tu, dot slash SQL. Slash dot slash. Maksudnya yang ini. Sebelum titik macam ni. Okey, dot, lepas tu slash. Titik macam ni sini. Slash. Dot slash. SQL. SQL. Oh, so nanti daripada dalam yang location ni, buat satu folder nama SQL. Berita akan copy masuk dalam kod. Ke atau benda ni? Lepas tu yang tulis backup lah. Kat tu kat jadi backup. Sini. Backup. Okay, ganti. Environment tak payah. Buang environment. Dua line tu. Ni tukar jadi MySQL lah. Redis membuang. Redis ni macam database, memang database lah. Okay, Redis membuang. Dah, Redis tu web tu tukar jadi, web tu tukar jadi database. Okay, so kamu punya KDB je tu. Sekejap. Bila ni komand. Tak nak tengok tengok benda ni. Apa ni? Bil. Bil se, kalau titik menandakan dekat location sekarang kan se? Bil untuk apa? Bil bil image. Dia tu se, docker compose. Dia docker saya faham konsep dia. Maksudnya docker ni apa dia buat se? Kita semua saya faham. Tapi bila macam docker compose rasa kan. Saya dah jadi celari lah. Sebab yang bila docker compose YML ni. Saya macam tak dapat tangkap dia punya konsep dia ke. Banyak kali saya tengok. Kita buat folder lah, kita buat folder. Tahu so, dia tak masuk. Ya, kita buat folder. Build SQL. Ni. Ni volume ni. Daripada ni. Okay, SQL tambah sebelum tu backup. Bawah dia SQL, lepas SQL slash backup. Tambah lagi. Slash backup. Okay, boleh je. Oh, so nanti build ni dalam folder SQL. Ya belum. SQL ni belum. Okay. Ya belum. Okay, mkdir minus P mkdir make the tolak P SQL tolak P tolak P P oh dash P minus P SQL SQL my apa my HP SQL SQL slash backup. Oh, dia buat sekali ya. Oh, so maksudnya kalau saya masuk dalam CD SQL. Oh, DSP ni terus ni eh. Minus P. Kalau kamu nak buat banyak-banyak kan? Dia buat dalam-dalam dia sekali ya. Oh, okay. Faham. Okay, sini nano docker compose. Oh, buat satu lagi tu kompos.
terus OML se. Ya. Saya sebab sekarang UiTM dah block dah ni, saya tak boleh masuk SSH dalam. Oh. Tak boleh. Connection refuse. Ada. Siapa dalam ni semua? Semua ada kan? Saya ada kod, saya tak tunggu kat luar. Saya tak ni. Sekarang saya tak perasan. Yes. Alah, verification kod pula. Yes. Masuk dalam UiTM tak? Benda tu dalam UiTM. Dulu saya letak oh. Tu SSH. Sekarang dia ada firewall, ada block lah. Oh. So bila saya bila sebelumnya boleh terus remote je lah ke sana. So boleh lah masuk pakai SSH. Saya suka SSH tu sebagai 443. So patutnya UiTM firewall lama 443 dia lepas. Tak block lah. Faham. Firewall baru ni 443. Ya, kena baca 443 tu apa hantar. Oh, boleh hantar SSH ada block lah. HTTPS ada. Patutnya 443 tu HTTPS. Tapi saya bagi header SSH. HTTPS. Bukan HTTPS. Kenapa ni 443 tak bagi HTTPS? HTTPS dia okey lah. Faham. Saya masuk UiTM lah. Masa ni dia nak suruh upgrade lah apa lah. Aduh. Dia sebenarnya saya nak tunjuk yang connection tu se. Database dah ada, buat database dah ada ni. Betul lah. Tunjuk progress. Tak dapat kan? Tapi tu lah tak tahu se. Dia time tag. Okay. Lepas tu time ni lah. Tak tahu lah. Dia buat hal. Saya pun jadi macam alamak eh. Tapi macam contoh saya buat macam CentOS. Okay kan dalam Fedora. CentOS dengan Ubuntu ni. Satu client satu server. Bila connectkan dulu dia boleh connect. Maksudnya saya try pakai coding lab. Lab 5 kan sir. Lab 5 dengan lab 6. Try lah pakai Fibonacci U dengan apa. Dengan apa nama dia. Fibonacci dengan random number tu. Dia maksudnya dua container tu boleh communicate dengan each other lah. Itu boleh. Nano, kata ni kat mana? Nano. Ni je, Nano Docker Compose. Bukan Docker Compose. Padam tu. Padam Docker Compose tu, Nano Docker File. Gipsa. Oh. Docker File. Dia Docker File ni maksudnya dia nak cakap apa sah? Nak buat menandakan dia ni apa? Ha? Ke dia yang macam controller yang controlkan okey kat sini pergi sini. Boleh tu from. Bro besar from. FROM. Dah sah. From. Okay. So kamu pergi tengok yang bawah tu ada match care slash match care tolak server titik sini latest tu. Nampak? Yang mana tu ni? Ni. Ha. Okay, match care slash match care. Ini dia punya image ni. Ha. Ni ambil semua. Okay. Semua satu line tu. Ha, ambil tengah copy. Ha, buat atas. Okay, so kita nak ambil daripada. Maksudnya ambil ni from image dia. Ha, kita ambil tu. Image dia. Ha, okay, save.
Next. Tengok dekat cikgu bagi tu. Tak ingat aku scam 3.4 3.2 tu. Tengok dalam Telegram. Tu post. Ah, tak apa. Tengok dalam Telegram tadi. Telegram kita tanya ha tu. Ha. Search. Datang tu. Sana saya dapat kat ni. Mic tak tutup. Tak apa. Mana? Okey, tak apa. Okay, sorry. Okay, dah. Okay. Eh, tak besar. CD dash. CD dot dot. Sekejap, mana? Eh, ini dekat sini. Ini. CD dot dot dekat sini. Kak dekat komposnya. Ha? Dekat ke file dalam ni. Sekejap backup masuk dalam sana. So exit. Kamu unshare screen tak? Tentu share balik. Okey sah. Sekejap. Okay, share balik. Lepas tu share balik answer. Yang lain okay kan? Nampak okay tak? Oh, dia tak keluar kan? Tak, kita guna. Nampak okay, sir. Okay, saya yang tak okay. Kenapa saya? Okay. Tengok sekali lagi, Nano ada kompos tu? Ini besar. Tak nama dia. Tak. Terbaik. Terus. Ini je. Please. Apa ada huruf F? Tak payah hari lah. Kita ni satu je. Please. Okay, nak bagi nama. Page. Bagi nama. Oh, okay. Okay, ni yang ini. Yang ini maksudnya kita tengah buat MySQL punya database punya ni kan. Ini yang maksudnya okey kan kalau macam kita nak faham.
Okey, kalau kita buat yang container dari biasa, maksudnya kita ambil dekat sini. Ya betul. Ini sir. Ha. Maksudnya kita set port dia. Ha, Ni ha, dia tu. punya Ha, maksudnya kita di nak run container, container. kita nak run Lepas game tu, tu. ini. Dia macam script sajalah nak. Oh, maksudnya. Ha. Nanti tak payahlah dia Oh, dekat macam ini kan command bila tak kita payah run. banyak tu. Nanti dekat command tak payah banyak-banyak tu. Oh. Script je ni. Oh, maksudnya dia macam ni tapi dijadikan macam ni lah. Ha, betul. Okey, faham, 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 faham. Kena name sekata lah. SQL. Container lah. Nak SQL punya container. Okey, boleh. Volume dah. Volume dah, kuat dah. Alright, so settle lah. Ya, yang lain-lain tak payah lagi kan. Command-command apa tak payah lagi kan. Ada banyak lagi tapi kita tak payah lah. Nak restart ke apa tak payah lagi. Nanti kita boleh buat. Okay. Udo docker compose. Okay. Jarak. Dia kena jarak ke dia kena jarak. Dia slash. Dekat. Tak. Dah siap lah. Buka ke terminal tu lagi. Oh, kat terminal bawah tu. Sudah docker PF. Ah, dia sah ni. Image new DB database. Kamu tu dia up tu dia up kan tak nampak. Oh, new DB. Laju gila kan? Dia okey. New DB ni yang dah dia jadi image. Underscore database. Kita pakai compose ni dia jadi dua. Satu image, satu container. Oh. Satu image, satu container. Image tu dia ambil, dia depend dengan MySQL. So image kamu ni tak ada MySQL pun. Okay. Oh, dia macam dia compilekan lah. Dia macam buat satu lagi container ke je? Je ni. Semua ni semua dalam RAM je. Tak ada apa pun. Tak ada dalam file pun. Oh. Tak ada dalam hadis pun benda ni. Dia maksudnya di. Oh. Dia ibarat maksudnya dia buat macam ni ke sahaja? Macam kan maksudnya kan container kan. Maksudnya compose ni dia macam gini kan. Dia satukan macam tu ke sahaja? Boleh lah noh. Satu kita buat satu nanti kita boleh buat lebih lagi. Okey, sekarang nak masuk database dulu, nak tengok database boleh jalan. Sudo. So is that ni? Execute ini betul. Apa tu? Sudo docker exec. Ya, maksudnya ada bash ke? Saya rasa dia tak ada bash. Jalan lu. SH ke? Sudo. Apa jalan lu? Tak ada bash. Ya? Bash. Ada SH je. Kita lu. Ada. Okay. MySQL ni MySQL urut tu biasa mana sini DHP Allah password dia apa ya enter je bagi tu tak siap password pun tak password dia nak ya dia yang saya tahu dia ada ni sah. Dia ada default lah. Sekejap. Kita tengok dalam ni. Tu? Oh, dia random password generated. One time. Sekejap. Buka besar. Lock eh? Mana? Buka besar mana tu? Besarkan tu.
ni saya. Ada masuk ah. Eh, anun base yurut. Kamu kayak yurut ah. Space, space, space. Space, space. Space, U. Minus U root. Ni. Minus U, minus U, minus U. Okay. Minus U, root ah. Entah. Space, space. Ni apa? Oh, ini space. Sekejap. Kau tak boleh ni. Oh, dah. Okay. Ini lebih space saja. Boleh tak? Ha, boleh tak? Boleh tu? Boleh kan? So, dia boleh masuk kan? So, bisa ya password. Oh, okey. Alter password. Mana alter password? Alter, alter user. So. Space ada. Dah boleh kan? Tu masuk kau duduk lah. Okey. Dah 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 sah. Kalau macam sikit create table. Ya. Yeah. Create database. Show database kat sini. Okey. Buat buat PHP admin. Boleh. PHP admin nombor. Buat apa sah? PHP admin. PHP. My admin. Oh, buka PHP admin. Ada, ada. Exit. Exit, exit, exit. Exit ni. Okay. Maksudnya ambil dia punya ni ke sah? Dia punya tu lepas tu buka kat website. Command je lah. Sudo docker. Sudo. Kalau lekul ni sudah keluar. Tak ada, tak ada, tak ada. Kamu kosong satu je. Sudo docker. Kat sini. Keluar ni asa. Ambil je satu. Yang tu dah exact kan. Tak payah kacau tu. Tak payah kacau. Ah, ni tengah execute again. Apa berjalan run. Run phpMyAdmin slash phpMyAdmin. phpMyAdmin slash phpMyAdmin. Then. Kena download ni. Sekejap. Betul saya image locally. So kena pull kan. Dah tak apa-apa. Dia pull lagi. Sekejap. Minta je. Ha? Oh. Boleh cari kamu. Boleh cari lambat lah. Dia kalau saya. Oh ada ni. Oh dia pun macam itu ni. Saya ingat nak kena buat lagi ni. Pull pull dulu. Tadi dah download tadi pun dah habis dah. Tak apa. Ini kelebihan dia berbanding je lah. Semua orang dah buat container. Dia tu lah saya nampak jugalah macam docker ni macam lagi nice lah saya nampak daripada buat apa. Kalau kamu dah start ni kamu sebab dia macam ringan lah Zain. Lepas tu banyak. Dia tak pakai Zain lah. Tak apa kalau kamu dah pakai docker tak pakai Zain lah. Tak saya macam
Dia dah boleh ganti ZEM. Dia macam lagi, bagi saya macam lagi dengar. Dia boleh banyak port. Tapi tu rasa saya try juga dekat ni tau sir, Windows kan. Saya try dekat Windows kan sir. Dia jadi macam dia ikut Windows punya. Saya tak tahu sebab dia dia masalah dengan kernel. Ha. Saya download Windows punya version rasa. Dia jadi macam lepas tu banyak kali kau error lah. Lepas tu saya macam tak puas saya buat dalam Ubuntu ni. Saya tak buat ni. Saya punya processor AMD lagi dia tak terima. Dia macam dia buat untuk Intel ni ni. Dah tu. Tapi tu saya simpul. Dah. Terus. Ya. Ni dah, download ni. Cuba sudu docker PS. Lupa siapa sih. Tadi tak keluar ke? Agak cari, buka terminal lagi. Sekejap. Buat apa-apa? Buat apa letak? Tapi ni asal, port dia 80. Localhost lah. Sisi pilih pun. Tu 443 tu. DP 80. Tu DP 443. Sekejap. 443. Sekejap. So localhost HTTP. Tak, HTTP dot slash slash HTTP. Oh, HTTP. Colon titik begini. Slash. Colon titik begini. Colon. Tak dapat. Oh, dia akan jadi 443. Dia tak boleh taruh. Sekejap. Could not reliably determine so qualified domain name ke using ni? Ha? Select server name. Tak ada lah. Dia pakai Apache tu. Atau Apache punya ni. So kamu punya tu tak boleh. Apa browser kamu tak boleh? Ha, tu boleh. Oh. Ni saya pakai ni sir. Maksudnya ni. Tak ada dia punya. Experiment using ni. Ya, sekarang ni dia tak connect dengan database kamu tu. Tak ada dia punya. Faham, dia bukan dekat luar. Oh. Dekat dalam tu. Okey, kita tukarlah, kita tukar. Maksudnya dia dalam container dia saja. Di dalam container dia saja, so kita tak boleh tarik. Try lah, nak try boleh. Sekejap mana. Dia ada okay, stop dia punya tu. Tak dapat kan? Boleh? Tak boleh kan? Sekejap. Tadi macam mana? Saya nak try sekejap. Sekejap. Maksudnya container dia hidup lah. Yang hidup. Itulah dia tak. Ni kan? Tak pergi sana. Okey, tak ada. Oh, tak ada. Okay, tak ada. Stop container dia. Stop container ni. Stop container dia. Stop, apa namanya ni? Pedantic. Ni. Pedantic galop is. Okay dah. Dah sah? Dah. Cari mana?
ke kita kena mapkan dia sir. Macam nak run tu, macam nak execute kan dia kan sir. Macam ni RN ni, kita nak kena mapkan dia ke port ni. Jap. Ada. PSP admin untuk kompos. Cuba box. Orang tetap kat chat boleh? Mana kertas? Tetap kat chat boleh? Nak try tau? Ha? Letak kat chat? Ada. Chat Zoom. Nampak tak? Aku kumpul semua SKB HMMN. How to create local container. Tengok ni, ni Docker Compose game dah. Ni. Ni asa. Ah, tuan. Pertama yang apa tu? Tu DB ni, korang. Yang PHP MyAdmin tu. Ni. Nah, ada PHP MyAdmin je. PHP. Ni. Oh. Mampu dalam. Okey, kejap. Maksudnya DB atas tadi, DB tu kita create. Kita create. Sebab dia ada link. Volume dia file kat situ. Atau PHP MM. Ah. Faham. Kita nak sangkut pautkan dia lagi ni jap. Maksudnya S CD tu dengan database download dokumen. Okey lah. DB S nano Docker Compose masuk dalam ni. 1 2 ni apa? 2 1 2 Bawah sekali. Sama. Bawah sekali. Betul. Ini page my admin. Itu tu kat jadi database. Saya letak nama database. Yang oh maksudnya yang kita maksudnya okey ni satu container. Satu container. Kan database ni satu container. Di create. Kalau ada lagi create, nanti ni ada lah. Build ni maksudnya dash lagi lah. Oh, maksudnya kalau ada lagi just tambah dalam nilah kan bawah dia jelah kan. Maksudnya dia boleh container dia macam tu akhirnya. Okay. Kita boleh link sama-sama container macam tu lah. Senang je. Oh, so lepas tu link database. So maksudnya database pergi ke atas ni lah. Database di mana dekat dia punya potensi dekat database. Orang nanti buat benda yang sama. Okay, faham. Okay. So kalau container name saya buat boleh nama apa kan? Lain-lain yang dalam website tadi copy. Website tadi. Environment semua ni? Semua. Bawah ni? Oh, okey. Ni dalam ni. Okey. Baru masih tinggal ni. Report. Okey, saya ada tertinggal. Baik.
Ustaz port port 80 lepas 1 80. Ni. Oh, okay. Environment. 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 Course dia. So kat sini. Database. Port dia. Port luar ke port dalam saya? Biar ikut dia lah. Contoh tu macam 3306 lah. Maksudnya ambil yang dalam ni lah. Dalam sebab ni lah. Kalau ambil dia, yang sama dia, dengan ni lah. Dia kan. Pasal nak? Kalau contoh tu dia nak kosong 33 kan, dia punya luar kan. So setting je tu, setting dalam. Dia ambil dalam dia saya. Try. Dia ambil dalam sebetulnya betul lah. Ambil dalam. Lepas tu sekejap. Paste ni. Dah kan saya changes lah. Arbitrary ni satu je lah kan. Restart always. Kita boleh buat ni. Apa? Save. Kita boleh buat, dia akan minta localhost ni. Kan tadi dia tak minta localhost kan. Oh. Kita tag je lah localhost. Ni yang sasa. Yang tadi nak kena buang ke tu? PHP admin tadi. Save lho. Hello. Okey, mana tadi yang mula-mula ni yang darah? Ada. Yes. Mana yang mana tadi yang mula-mula ni? Yeah. Yang terminal mula-mula ni. Ni. Kan kita ada tiga terminal kan? Mula-mula tadi mana? Kan terminal ada tiga kan? Mana satu terminal? Ni yang Ctrl C. Ni yang dok kom. Ctrl C. Oh, dia start balik ni. Nak kena start kena tambah perkataan belakang. Dah kena tusi belum? Start kena tambah perkataan. Dah. Lepas tu ni, dua kompos up. Dash dash. Dia start dia ni? Nanti dash dash. Oh, dash dash. Build. B-U-I-L-D. Oh, bill. So kita akan replace yang yang dah buat lah. Oh, sekarang ni lah, macam ni kan. Enter je lah. B-U-L-D, ha, okay. So dia akan delete yang lama, buat baru lah. Oh, walaupun contoh macam yang tadi. Kan yang ni kita ada, kita dah buat ni. Yang macam ni tadi kita dapat wish admin ni kan. Kan dalam ni kan dah ada kan dalam ni kan dah ada apa container dia kan. So maksudnya dia akan override lah benda tu. Ini kan ada ni kan. Ada ni kan. Yang PHP admin ni kan. Maksudnya dia akan delete, dia akan letak, buat baru boleh lah. Oh, okay. So duduk ya. Kena rasa hidup dekat dalam meja. Saat dia sebelumnya, baik lebih putus lepas tu selesai. Mana? Kena daripada timi server fully qualified domain using one. Set dia server directly globally to super message. Directly or globally? Oh ni je, tak ada apa. Try buka. Try buka. 8081 kan? Sekejap. Sekejap dia. Tadi, maaf pun. 80 tak? Server, Allah, minta server. Tak lekuh tak? Lekuh 881. Bukan sini, bukan sini. Sini tak ada. Dah lama, dah lama betul. Betul ni? Betul ni, betul lah, betul lah. So arbitrary tu server tu, local host. Ha? Betul lah tu, betul lah, betul lah. Sekejap. Ini, ini, betul. Tapi ni satu judul je. Boleh lah, try.
172 yang saya ambil. Saya ambil dekat ni. Tak apa boleh tu sebab dia dah beza. Dia nampak beza arbitrary tadi kan. Tadi tak ada server, sekarang ni tak server. Arbitrary kan. Tag local host lah tu. Yang server local host lah. Local host root root. No search file dia tu ni. Eh, jap. Mana tadi? No search file for the tree. Jaya lah. Okey, pakai yang saya bagi tadi. Tutorial tu kamu try untuk sekali lagi. Kan? Ini. Tutorial yang saya bagi tadi dekat chat tu. Kamu buat sekali lagi, kamu follow yang tu lah. Kan? Kalau kata buat, ni, maksudnya ni lah. Jadi ikut yang ni, ikut dia punya, jadi tak? Kan? Kalau jadi nanti, kamu copy bulat-bulat dia punya apa nama YAM ni, kamu run. Kalau jadi nanti kamu tambah lah. Sekarang servis ada DB, PHP, MyAdmin kan? Dua je kan? So kamu tambah lah. Servis yang client server ni buat satu dua tu, client satu, client dua, client satu, server satu. Jadi tak? Oh eh, sekejap sah. Dalam bukan lupa host, sebab sekejap, host is not allowed to connect to this mic. Hari tu saya pun try buat sah, yang ni pun keluar. Saya pun dapat yang ni kat itu, tapi bukan my page admin. Daripada client, daripada server container lain, saya nak try nak query, dia tak lepas, dia keluar benda ni lah. Try-try yang dia betul lah nak, saya boleh. Kamu try lho, nanti petang kita maksudnya boleh. Free ni saya. Boleh, maksudnya ikut yang ni. Ikut yang ni tu, buat sebiji lah dia buat ni. Buat sebiji lho, nanti kamu modify kemudian. Lepas tu try masuk client pula kan, client tu server satu. Lepas tu baru ni. Maksudnya dengan guna cara yang sama, dia dapat connect kan? Dapat container. Kan? Dah berjaya nanti. Maksudnya sekarang ni kira saya ni lah. Jadi ini kira saya nak tukar nama lah kan semua ni. Sekejap. Mula jangan tukar nama dulu, jalan dulu, tukar nama kemudian. Mula follow anda. Kalau lepas sana. Yang kalau kan yang ni dah ada kan? Dah apa? Yang ni dah ada tapi tak lepas juga. Kan saya pun tak ingat kat mana. Mungkin option environment dekat orang panggil dia punya, dia ada satu lagi. Dia panggil apa? MySQL native password. Saya selalu tukar yang tu. Native password. Oh, dia punya MySQL native password. So saya kalau PMA memang saya akan buka pakai native password. Saya geram dengan MySQL sebab dia buat SHA kan. Buat SHA. SHA 1 kan. Sekarang dia pakai SHA 1. Bila pakai SHA 1 dia PMA tak kenal dah. PHPMyAdmin tak kenal dah. Lalu saya pakai semua pakai yang lama lah. Klasik lah. MySQL native password tu. Okay, nanti petang beritahu balik boleh? Boleh sah, saya try buat sekarang sah. Hello,
Try error. Apa nanti saya. Okay. So free agak kat petang ke apa? Kelas lah. Tak apa, saya tak ada kelas lah. Ke Tazo? Okay lah. Try. Ni lo. Macam mana? Malam tu buat adjusted lah. Okay, saya boleh. Okay. Okay, sir. Okay. Okay, sir. Terima kasih, sir. Bukan sir. Sir lah. Bukan sir lah.